tak? Kasi tak? Haa! Ha? Dah main nanas! Kita pergi ke garden. Kita ambil piala. Faham? Okey, tu sana dah habis. Jom, pergi sana. Jom. Main, saya harap tak kecil. Sebab saya kata sebelum ni. Tapi, kalau kita menang, gol awal, kau sakit. Saya akan bagi peluang. Okey? Boleh faham eh? Ini kita target champion saja. Tak ada jalan lain. Champion, champion. Kickers go, champ. Doakan semoga Kickers UX juara. Kickers juara! Yes, awak ada kelebihan 3 gol tapi 5 gol terbaik.